suara FM. Suara FM Citra Generasi Informatif. Ha, tengah hari ni dengar suara saya, DM tak ada, DM cuti. Hari ni segmen Permaisuri bersama dengan Jacqueline Juani. Hai Jacqueline. Hello. Dekat sikit mic. Oh, ada. Boleh. Tengah. Okey. Mic letak kat depan saja. Oh, okey. Ha. Okay. Sebab dia tak tangkap tepi kan, tangkap tengah je. Okay, maklumlah mic murah. Nak kena adjust ni. Cium-cium sikit. Okay, patutlah kat dekat apa, mic ni banyak lipstick dalam ni. Lipstick Jacqueline. Okay. Hari ni Jacqueline serba merah dia. Ya, yeah. Kena ceria sikit. Kena semangat sikit. Okay Jacqueline, hari ni kita nak bercakap tentang apa dalam segmen Permaisuri pada petang ni? Okay, seperti yang kita janjikan pada minggu lepas, kita akan sambung semula tentang fine dining etiquette ataupun cara-cara untuk di meja makan. Adab di meja makan. Adab di makan, kata, kan? Betul. Sebab kadang-kadang orang tengok kita, adab kita tu di meja makan kan? Betul. Sebab bila kalau dekat meja makan kita tak sopan, nanti orang mulalah judge kita daripada situ. Betul. Sebab bukan sahaja kita nak tahu ataupun ada pengetahuan tentang penampilan atau pemakaian, kita kenalah tahu juga adab-adab ni kan. Pakai cantik-cantik, pakai dah betul dah. Yeah. Tapi apabila kita berkomunikasi dan juga yelah di meja makan, semua pun tak betul. Okay, orang kata. Okay. Jacqueline kata ini adalah sambungan daripada yang minggu betul lepas. Ya. Mungkin kita boleh buat revision sikit lah minggu lepas bersama dengan DM apa yang telah dibincangkan. Okay. Minggu lepas kita dah bincangkan tentang susun atur meja. Susun atur meja ni kita kena tahu kedudukan, maksudnya susunan tu supaya anda tahu yang mana anda punya. Anda punya ni maksudnya gelas ataupun sudu garpu yang mana. So biasa tips yang saya telah berikan last week ialah buat ni B dengan D, tangan kiri dan kanan, buat OK kan. So bahagian B tadi adalah bread ataupun dalam bun dan drinks D. Oh, okay. Ataupun BMW, bun, meal, water. Oh, okay. So dia punya susunan dia kalau kita duduk dekat meja, belah sini kalau ada bread lah. Kalau betul. Tak ada dan kita ikut water tu lah. Aha. So water kita memang sebelah kiri. Water kita sebelah kiri. Drink. Okay, drink. Sebelah kanan, sorry. Ha. Sebelah kanan. Kiri kanan pun boleh confuse ni. Okay. Ha, betul. Okay, kena ulang ni. Drink kita sebelah kanan. Sebelah kanan, betul. Kadang-kadang kita duduk di meja bulat kan? Betul. Alright, so jadi minggu ni kita akan sambung seterusnya lah. Kita akan sambung seterusnya. Mungkin boleh bagi hint sikit sebelum tu. Okay, sebenarnya minggu lepas daripada susun atur, kita dah bagi tips sedikit tentang duduk, maksudnya masuk sebelah mana. Maksudnya masuk kerusi tu, nak duduk tu, masuk sebahagian mana, sebelah mana. Kita akan masuk sebelah kanan dan keluar juga sebelah kanan. Kenapa? Kita dah ceritakan lah sebelum ni kan. Kemudian duduk saja, napkin kena letak dekat peha. Ha, kalau nak jangan kibas-kibas lah hari tu ada. Nicely. So, untuk hari ini kita akan teruskan yang mana, macam mana kita nak makan roti tadi tu. Ada cara, ada setengah orang ambil lah kan, potong jadi macam dan sebagainya. Okay, selepas ni kita akan sambung tentang segmen ini di mana orang panggil apa? Table etiquette. Betul. Okay, table etiquette. Okay, di My Suara FM, Citra Generasi Informatif. My Suara FM Citra Generasi Informatif. Okey lah, balik kepada dining etiquette tadi tu. Table etiquette kan? Betul. Jom kita tanya, bukan tanya lah, Jacqueline nak explain dengan kita tentang macam mana makan roti Okey. Bun tu dia sebelah kiri kita. Okey. Kiri, betul. Itu bun kita lah. Alright. Biasanya apabila kita duduk, bun tu dah ada ataupun diberikan selepas kita duduk lah kan. So nak makan bun ni ataupun roti tu, dia kena macam you have to break it bit by bit. Meaning you have to break it once, maksudnya ambil sikit, lepas tu letak butter baru you makan lah. Apa yang biasa kita lihat selalunya apa jadi?
ambil ketul terus tak batu. Ambil ketul kan, letak dekat pinggan depan tu, kemudian potong tengah, letak butter, terus makan macam makan burger. Itu totally wrong. Yang betul ialah bun tu jangan alihkan daripada pinggan kecil tu. Pinggan besar tu je. Betul. Biskit. Besar macam mana, kecil macam mana pun, etika dia ataupun cara dia, dia kena dipanggil apa, cubit sikit je, baru ambil butter punya pisau tu, kemudian letak dan makan. So you have to be one bite at a time lah. Apa yang memang nampak leceh sikit, tapi itulah dia punya tapi cara sebab dia. Kalau kita cuik pun cuik sikit je, sapu butter je atas dia. Atas saja. Kemudian kita makan. Kemudian bun ni bukan orang kata selepas habis kata nak lagi, boleh minta. Yang tu boleh. Cuma kita punya culture yang kita tak makan sangat dengan roti kan. Tapi kalau katalah anda nak lagi, kata dah habis, sebab dia boleh dimakan sepanjang majlis tu lah. Tapi jarang sebenarnya kalau kita pergi ke majlis-majlis yang berada di dalam negara kita lah. Selalunya saya pergi majlis-majlis, jarang saya jumpa majlis yang hidangkan bun. Jarang. Ada sekali je saya makan hidangkan bun. Tapi itu pun bun dia letak dalam satu raga dekat tengah. Betul. Yang itu ada salah satu cara dihidangkan lah. Kalau yang itu katalah bun tu diletakkan di tengah-tengah. Maksudnya di depan. Kan? Itu sebenarnya untuk kita kongsi dengan yang lain. So ambil satu, letak atas pinggan yang anda punya pinggan lah. Kemudian paskan to the rest of the attendees lah. Itu dia cara macam. Satu lagi lupa. Biasanya orang Malaysia ni apa yang berlaku, dampak bun tadi, bun tu dia cecah dengan sup. Itu saya nak tanya tu. Baru nak tanya ni. Kalau kata let's say diorang bagi mushroom soup and bun. Okay. As a appetizer. Okay. Lupa nak cakap sebab kita dah cakap masa kita mulakan tajuk ni dululah. Apa yang kita bercerita ni ataupun tips yang saya berikan ni adalah tips yang sangat orang kata fine dining. Bukan yang biasa-biasa. Biasa-biasa ni macam kita pergi kenduri kahwin ke, kenduri apa open house ke. Yang itu kadangkala tak berapa ikut lah. Tapi kalau anda ada pengetahuan, anda boleh buat lah juga kan. Tetapi apa yang saya terangkan ni adalah yang memang untuk business setting, business formal, untuk fine dining lah. Pergi ataupun VIP betul. Ataupun memang tempat tu untuk fine dining. Okay. So okay, tadi kita balik kepada cerita sup dengan bun ya. Okay. Sup tu dia sebenarnya bukan untuk dicecah dengan bun ataupun roti. Tidak boleh. Tetapi kalau mungkin ada sup yang dia serve dengan memang roti ataupun garlic bread kan. Yang tu boleh. Tapi biasanya kalau fine dining memang tidak adalah. Lepas tu dia makan sup tu macam tu sahaja. Okay, sup kita cerita kejap lagi. Ada lagi cara dia. Okay, sekarang ni baru, cara makan roti lah. Roti dahulu. Okey, tak apa. Jom kita dengar dulu lagu ni. Dan lepas ni kita tanya, kita akan kongsikan pula cerita cara makan sup pula. Okey, di My Suara FM, segmen Permaisuri. Okey, My Suara FM, Citra Generasi Informatif. Kita bercakap pasal sup tadi. Macam mana nak makan sup? Okey, Jacqueline. Macam mana nak makan sup? Macam mana nak makan? Okey, etika bukan etika lah, adab dia ya. Okey, biasanya sup dihidangkan ada dua jenis apa tu? Mangkuk. Satu mangkuk yang kecil yang maksudnya dia punya apa tu dipanggil? Ketinggian dia tak tinggi sangat. Ada juga sup yang ataupun mangkuk tu yang besar lah. Kan. So ada dua cara. Kalau dihidangkan dengan mangkuk yang kecil ni bukan kecil saiz, mungkin dia besar juga, tapi dia kedalaman mangkuk tu tak dalam lah kan. Sudu sup tu boleh diletakkan. Katalah kalau nak nak makan, sudu sup tu boleh letakkan dalam dia. Tetapi kalau dia lebih dalam, maksudnya dia punya pinggan tu, mangkuk tu dalam. Sudu mesti letak dekat pinggan yang alas dia tu. Okay, satu. Now, cara dia, kita scoop sup tu.
Sebab saya selalu buat ni dengan demo. Bila bercerita ni kena imagine dulu. Itu sebab tu sekat-sekat sikit. So soap tu kita kena scope jauh, menjauhi kita. Menjauhilah. Maksudnya ke arah jauh daripada badan kita. Kenapa? Sebab kalaulah kita scope soap tu ke arah kita, takut dia terpecik ke kita punya pakaian lah. Okay. Mm-hmm. So bila kita scope ke arah kita, kemudian sudu tu kita dah angkat kan, kena bukan tadah. Tadah tak ada. Tadah tu kita buat kat rumah. Kita kena sentuh sikit dekat permukaan bowl tadi tu, supaya apa-apa yang menitis tu dia tak menitis nanti. Kemudian angkat sudu tu ke mulut kita, bukan mulut yang pergi dekat sudu. Apa berlaku yang selalunya mulut kita yang nak pergi ke sudu, tak tahu pun pergi hampir nak sentuh apa nama mangkuk tadi. sudu tu kena angkat ke mulut kita. Nah, apa berlaku apabila katalah sup tu dia ada macam-macam, hari kata tadi kan, ada kadang-kadang ada breadcrumb dalam tu, ada macam-macam kan. So maksudnya berhati-hati, sebab kadang-kala mungkin kalau dia berbentuk pepejal kan, kat situ di sup tapi ada benda-benda pepejal dekat situ, dia kenalah masuk dekat mulut, kemudian boleh kunyahlah. Tapi kadang-kala terpaksa janganlah telan pula kan. Tapi kalau sup sahaja, dia kena, tak perlulah, maksudnya mulut tu sikit-sikit lah buka. Dia kena macam minum lah dalam apa tadi, dalam sudu tadi. Okay, itu cara minum sup lah. Harap-harap lah orang boleh imagine. Boleh, kan? saya boleh nampak. Okay, masuk ke dalam. Tak apa, nanti video ada. Kita akan upload ke YouTube. So, boleh nampak lah Jacqueline scope keluar. Sebab Jacqueline scope ke dalam. Selalunya ini ni, apa topik ni? Kita bagi pen ni ha. Pen, lepas tu aku macam tu. Betul-betul. Itulah, saya cuba. Okay, masa nak berehat, betul lah. Kalau sup, kena gunalah sudu sup kan. Sudu sup ni bentuk dia bulat. Bulat yang besar sikit. Besar sikit kan, bulat. Tapi jangan masuk ke dalam mulut semua pula tak? Oh tak. Itu masuk dalam mulut kalau ada benda berpejal. Oh, maksudnya boleh macam, masuk dalam mulut? Boleh. Besar. Sebab macam mana nak makan kalau memang besar kan? Kadang-kadang sup tu mungkin ada brokoli ke kan? Kalau lah. Atau ada carrot kan sometimes kan? So boleh. Tetapi mengikut keadaan lah. Tetapi yang paling penting bukan mulut kita yang pergi cari dia. Sudu tu kena cari mulut. Cari mulut lah. So biasanya sudu sup ni terletak di bahagian sebelah kanan atau kiri? Dia selalu appetizer kan? Kanan. Betul. Kan. Sebelah kanan. So, sebab dia senang. Sudu adalah di sebelah kanan, fork sebelah kiri. Betul. Okay. Sebab senang nak tahu sup ni dia bentuk bulat. Kadang-kadang selalu yang masalah bila dia susun banyak-banyak sudu tu. Ya, betul. Biasanya kita ambil daripada luar dulu lah. Ambil dekat luar dahulu, kemudian biasanya mengikut apa yang dihidangkan lah. Kadang-kadang berpasangan. Berpasangan tu maksudnya mungkin garpu dengan pisau ke, ataupun sudu dengan garpu. Sudu dengan garpu, bergantung pada makanan apa yang dihidangkan. Okay, lepas ni ada lagi yang Jacqueline nak kongsikan? Selepas ni kita akan kongsi untuk makanan yang seterusnya lah. Selepas dia hidangkan sup dan seterusnya. Main course. Belum lagi main Belum course. Belum lagi. Okay, ada lagi. Banyak makanan Jacqueline ni. Okay, jom kita dengarkan dulu lagu ni. Selepas ni kembali lagi di Mysore FM dalam segmen Permaisuri. Kita ada lebih kurang dalam 10 minit, Jacqueline. Okey, tak apa. Kita boleh, kalau sebenarnya fine dining etiquette ni panjang. Tak apa, kita boleh continue. Kita boleh continue kan. Boleh buat ulangan beberapa kali kan. Okey, seterusnya, selepas kita dihidangkan dengan salad, kemungkinan kita akan dihidangkan dengan ikan. Tak kiralah ikan dihidang cara macam mana kan. Okey, ikan kita akan makan menggunakan sudu pula dah. Apa ni? Pisau ikan. Pisau ikan adalah, dia besar sikit, satu-satunya pisau yang dipegang macam pegang pensel. Macam pegang pensel. Betul. Sebab, kenapa? Sebab pisau ikan, kalau anda perasan, selalu kita pegang macam ni. Selalu kita pegang macam ni kan? Nampak? Okey. Ikan kita pegang macam ni. So, kenapa? Sebab hujung tu dia ada macam lekuk sikit. Lekuk tu sebenarnya untuk kita, katalah kalau ada tulang ke, kita boleh kuis, saya panggil. Kita boleh hujung tu biasanya pisau dia ada macam ni saja kan. Yang ni dia macam ada lekuk sikit. So kita boleh guna tu untuk
katalah nak buang tulang ke mm-hmm. ataupun kanggala apa ni ikan yang dihidangkan tu masih dengan kulit-kulit dia lagi. Sisik dia lagi kemudian boleh keluarkan sisik tu, alihkan ke depan ke mana-mana mm-hmm. kemudian guna. Itu so, untuk fish lah, fish, ikan. Okay. Alright. Okay, so cara kita sambung minggu depan kan ni? Boleh, boleh. Okay, so minggu depan bersama dengan Jacqueline lagi dalam segmen Permaisuri untuk bicara tentang dining etiquette lagi. Betul. Untuk course, main course. Ada sikit je lagi. Alright. Dan ada beberapa lagi lah kita akan berusaha tentang manner mm-hmm. dan sebagainya. Mm-hmm. Okay, so jadi setakat ini saja kita segmen Permaisuri. Maisuri FM, Citra Generasi Informatif.